Selamat datang ke sebuah rancangan baru berjudul Bedah Membedah, sebuah rancangan yang mengupas ataupun membedah filem-filem tempatan ataupun filem-filem luar negara yang ditayangkan di Malaysia. Nama saya Faisal dan saya editor di dailyseni.com, dan dalam episod pertama yang ini kita akan membincangkan sebuah filem dokumentari berjudul 11 Days, Bangkit, 11 Days That Changed a Nation. Filem ini ialah merupakan sebuah filem dokumentari yang menceritakan tentang tempoh getir 11 hari berkempen sebelum pilihan raya umum Malaysia yang ke-14 pada tahun 2018. Dia punya tagline ialah semarakkan tempoh 11 hari ke arah Malaysia baru. Bersama-sama saya tamu dalam episod pertama ini ialah seorang bekas wartawan. Beliau ialah saudara KC Nazari. Ya, terima kasih Faisal Mustafa menjemput saya ke rancangan Bedah Membedah. Sebagai perkenalan lah ya, ya. Kepada mereka-mereka yang tidak mengenali saudara KC ini, beliau adalah seorang sahabat dan seorang bekas wartawan yang pernah membuat liputan dalam pilihan raya umum pada tahun 2013 dan beberapa pilihan raya kecil yang berlakulah yang diadakan di Malaysia, ya. Betul lah? Betul Faisal. Dan anda sudah menonton filem Bangkit ni? Betul. Dan kita melihat kepada filem ni, filem ni sebuah filem arahan Justin Ong. Ya, dan dibawakan dan diterbitkan oleh iFlix Originals. Yes. Ya. Dan selepas melihat menonton filem ini, apakah saudara melihat kepada isu-isu yang dikupaskan yang berkaitan dengan pilihan raya seperti yang saya cakap dalam sinopsis? Okey. Faisal, terima kasih kepada Faisal dan juga dailyseni.com yang mengundang saya untuk memberikan ulasan tentang filem Bangkit 11 Days That Changed a Nation. Pertama sekali, filem ni dia adalah kandungan original iFlix dan dia dibikin berdasarkan cantuman raw footage daripada mereka yang terlibat dalam pilihan raya umum ke-14 pada 9 Mei 2018. Dan saya merasakan saya berada pada posisi yang tepat untuk mengulas filem ni sebab pada 2013 saya bertugas membuat liputan perjalanan pilihan raya umum pada masa tu. Especially saya, pengurusan saya adalah di Negeri Sembilan. Tapi pada tahun 2008 dan juga tahun 2017 saya terlibat sebagai aktivis parti. Okay, jadi saya ada dua expectation lah. Pertama, sebagai orang yang terlibat dalam pilihan raya sebagai aktivis parti, dan juga kedua sebagai wartawan. Ini, this is where I'm coming from. Jadi sebelum saya menonton filem tu, kita dah ada satu tempoh masa 8 bulan selepas kita selesai pilihan raya umum ke-14. Jadi saya nak menonton apa lagi yang saya tak tahu sebenarnya tentang pilihan raya tersebut, ataupun apa yang sebenarnya mungkin saya terlepas pandang. Sebab pada hari 9 Mei tu saya di Ibu Pejabat Parti Keadilan Rakyat. Sebab sepanjang bulan pilihan raya tu saya kempen untuk parti lah. Okay. Jadi itu saya punya expectation. Pertama, apa yang saya terlepas pandang sebab saya di sibuk DPJ berkempen. Yes, saya sibuk berkempen. Dan kedua, sebagai bekas wartawan, saya nak tahu apa sebenarnya yang terkini tentang pilihan raya pada 9 Mei 2018 tu. Tapi expectation saya ni dia berbeza sedikit dengan apa yang dipaparkan dalam Bangkit 11 Days That Changed a Nation, sebab dia membuat sorotan. Dia bukannya membuat, orang kata apa, dia tak ceritakan apa yang saya nak tahu tadi, tapi dia membuat sorotan kepada dua kawasan pilihan raya di sekitar Klang Valley, Lembah Klang. Jadi di situ mungkin di mereka di luar bandar dapat melihat apa sebenarnya berlaku di kawasan Klang Valley. Cuma pada saya sedikit terasa Klang Valley centric lah. Cuma saya enjoy sebab ada satu part dalam cerita tu yang membuatkan saya seperti kata apa, menarik-narik emosi saya. Itu yang saya rasa orang yang tengok kita punya ulasan ni kena pergi tengok.
Okey, sebelum kita teruskan ni, kita tonton dulu trailer filem Bangkit 11 Days That Changed the Nation. Saya Mahathir bin Mohamad setelah dilantik memegang jawatan Perdana Menteri. Putrajaya akan terus kekal dalam tangan Barisan Nasional. Maka saya berusaha sedaya upaya untuk menjatuhkan ini. Inilah kerajaan dalam tangan rakyat sekarang. Mungkin Barisan Nasional tak nak lepaskan pegangan mereka terhadap kerajaan. Seolah-olah menyekat rakyat daripada turun mengundi. I would never imagine such a day would come. Rakyat biasa cuba melakukan sesuatu dan mereka betul-betul melakukan sesuatu. Perlembagaan, dia ada hak untuk mengundi. We are not going to give up and we're going to fight this matter out. Rakyat Malaysia akan menunjuk sudah ada tsunami rakyat di negara kita. Hidup, hidup, hidup rakyat. Itu dia tadi trailer yang kita boleh tonton sekarang yang sudah ditayangkan berkenaan dengan filem Bangkit 11 Days That Changed the Nation. Kita balik kepada kita punya tamu lah. So sebagai wartawan sebagai wartawan yang membuat liputan, apakah pandangan anda tentang liputan tentang dokumentari ini? Dokumentari ini berbeza dengan rencana berita rencana lain yang ada. Okey. Terima kasih Faisal untuk tuan moderator untuk program bedah membedah ni. Biasanya sebagai wartawan kalau apabila ada peristiwa besar yang penting sebegini, kami akan membuat laporan, panggil laporan istimewa, special report. Biasanya sebelum dan juga selepas Maksudnya sebelum tu, laporan special report sebelum, dia akan predict, dia akan cuba menebak, menjangka apa yang akan berlaku semasa pilihan raya. Dan selepas ni dia tengok adakah sebenarnya apa yang berlaku tu seperti yang dijangkakan, atau kalau tak berlaku seperti dijangkakan, apa yang menyumbang kepada penyimpangan tersebut. Okey, itu laporan special, special report kalau daripada segi pemberitaan. Macam saya cakap tadi, saya punya expectation, saya ingatkan filem ni macam special report. Tapi tidak, dia sorotan untuk satu sorotan highlight, dan dia sebenarnya adalah satu feature dokumentari rencana. Jadi untuk anda yang di luar sana, kalau anda pernah menonton Blair Witch Project, maknanya dia satu filem yang diangkat daripada raw footage yang dicantum dan disusun, disunting untuk memberikan gambaran menyeluruh. Inilah dia Bangkit. Dia patch together raw footage untuk menyampaikan satu cerita apa yang berlaku sepanjang 11 hari sebelum hari membuang undi pada 9 Mei 2018. Jadi saya rasa ini satu yang satu perspektif yang berbeza dan pada masa yang sama saya rasa kenapa dua tempat di Lembah Kelang dipilih, sebab dia sesuai dengan subscriber base iFlix yang kebanyakannya di Lembah Kelang, Johor dan juga bandar-bandar besar di Malaysia. Dalam filem ni dia banyak ketengahkan sistem pilihan raya yang didakwa sebagai kotor dan tidak adil. Bagaimana peristiwa-peristiwa yang dikatakan pilihan raya yang kotor dan tidak adil ni dipaparkan dalam filem ni? Bagaimana paparan ataupun dipersembahkan dalam filem ni? Saya rasa
peristiwa ataupun apa kata anomali yang berlaku sepanjang pilihan raya ke-14 tu berjaya diangkat dan disampaikan dengan berkesan sekali, sebabnya orang ramai pada pilihan raya dulu hingga kan sekarang pun kita ada satu alat kekas yang paling berkuasa lah, iaitu kita punya handphone. Dan bila ada benda-benda yang di luar jangkaan, di luar kebiasaan, orang akan rakam, orang akan naik telefon dan rakam. Jadi footage ni digunakan dalam filem tu untuk ceritakan sebenarnya apa yang berlaku, apa yang berlaku, apa yang berlaku. Dan ada satu dua peristiwa yang sebenarnya baru bagi saya masa perjalanan perjalanan itu, saya macam oh benda ni berlaku sebenarnya. Contohnya ada satu tu tentang kertas undi yang didakwa kertas undi tambahan, kertas undi palsu berserakan di atas jalan raya. Itu saya tak pernah tengok. Itu ada dalam filem ni. Jadi saya rasa orang ramai perlu tengok sebab nak tengok apa sebenarnya footage tu. Maknanya dalam filem ni saya melihat bahawa pembikinan dia daripada yang seperti apa yang dikatakan dia raw ataupun amatur, pembikinan yang amatur dikolek-kolekkan dijadikan sebuah feature. Okay. Tapi selepas dikumpulkan, yes, dalam yang berdurasi dalam 52 minit ini, mm-hmm, apakah elemen-elemen artistik yang anda melihat tarikan dalam filem Bangkit? Okey. Bila kita sunting klip-klip video ataupun footage amatur ni, sebenarnya kita akan expect benda tu dia tak lancar sangat Tapi saya rasa penerbit dan juga pengarah iaitu Justin Ong ni berjaya merangka satu jalan cerita yang kita mudah nak follow. Ibaratnya kalau saya akan fikirkan raw footage ni macam orang nak cipta Frankenstein. Tapi di tangan Justin Ong ni, Frankenstein ni dia nampak macam manusia yang senonoh dan juga dah melalui pembedahan plastik yang berjaya. Well, kita nampak lagi di Frankenstein, tapi dia tak mengerikan dan kita boleh hadam. Kita boleh terima dia. Itu yang saya lihat pada filem Bangkit ni. Dan yang saya paling suka adalah pemilihan music latar yang berjaya membangkitkan mood kita yang menonton. Dan ada pada satu part dalam filem tu waktu ditayangkan waktu pratayangan tu, saya rasa sebab dia menyentuh kembali emosi yang saya rasakan sehari selepas perjalanan pilihan raya 9 Mei hari tu. Sebab lepas dah menang tu, esok tu saya macam oh shit, finally it happened, kerajaan bertukar. Saya dalam penerbangan nak ke Kuala Terengganu daripada KLIA, sepanjang penerbangan tu saya menangis dekat tempat duduk saya. Cuma tak ada stewardess datang tanya kenapa lah. Tapi mengundi tak? Saya mengundi. Okay. 9 Mei tu saya mengundi. Okay, akhir sekali kita ingin tahu, saya lah ataupun penonton-penonton di sini ingin tahu apakah ataupun dengan cara lain, dengan soalan lain, adakah anda recommend untuk menonton filem Bangkit ini? Okey, saya recommend, yes, anda perlu menonton filem Bangkit ini. Pastinya ada perkara baru yang anda boleh dapat daripada dengan menonton filem Bangkit 11 Days That Changed a Nation ini. Tapi kalau having said that, Faisal, Bangkit ni ditayangkan di iFlix free sebab saya percaya strategi iFlix adalah untuk tambah dia punya subscriber base. Tapi kalau itulah tujuan iFlix, saya rasa KL Gangster Underworld melakukan tugas yang lebih baik lah. Oh. Itu saya punya mukadimah kata penutup. Okay, terima kasih KC Nazari kerana sudi bersama saya dalam rancangan Bedah Membedah ini. Untuk pengetahuan anda semua, filem dokumentari Bangkit 11 Days That Changed a Nation akan ditayangkan di saluran iFlix
bermula dari 9 Januari 2019 dan seperti apa yang dikatakan oleh Casey tadi, anda boleh menonton filem Bangkit ini secara percuma. Sehingga kita berjumpa lagi dalam episod yang lain. Saya Faisal mengucapkan terima kasih dan selamat menonton. Assalamualaikum.